Ajiya khairul ma'zakarna Tidak ada dalam Al-Quran Selain daripada perkara-perkara Ataupun hukuman-hukuman yang telah kita sebutkan tadi Bahkan bayi yang ada sunnah haddan Saat disan al-syafir Khomri Dan sampai dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Hukuman yang kena Iaitu Masalah minum ahok Minum ahok tak sebut dalam Quran hukuman dia tak ada dalam Quran sebelum khamri ni tak ada dalam Quran ada kat mana ada dalam hadis ha, masalah sebelum khamri ni masalah hukuman minum arak ni ada dalam dalam hadis maka hadah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah SAW alaihi Akal akan hukuman tersebut. Walusul yang telah mendahulukan dalam Al-Quran, di hadudi dan asas-asas yang dipegang dalam Al-Quran dalam pelaksanaan undang-undang hudud -undang yang pertama silahul ummah yaitu untuk tujuan mengelokkan masyarakat untuk menjaga mengislahkan masyarakat untuk membaikkan masyarakat yaitu firman Allah Ta'ala dalam masalah kisos walaupun fil kisos sihaya ya'ul ulil alba bila'alakum tatakun dalam kisos ini ada kehidupan Hukum bunuh kepada bunuh hari ini benar-benar akta bunuhan Mandatory, kalau sesiapa yang membunuh seseorang dengan sengaja dan dengan niat membunuh, maka didapati bersalah maka dia dikenakan hukuman bunuh yang sama, Mandatory eh, seperti mana yang berlaku pada Syirah Azhar kan, eh, kena hukum bunuh orang, lah, sebab dia bunuh orang lah. ada juga dalam dalam undang-undang British hari ini hukuman bunuh, dibalas bunuh tapi dalam Islam dia ada satu lagi dia panggil rama ada pengampunan daripada pihak mangsa ada pengampunan ni tak ada dalam undang-undang ni tak ada yang ada pengampunan ada raja raja boleh pun Mang, mangsa tak ada ampun keluarga tak ada ampun ada Islam lah Islam dia bagi kuasa pengampunan tu bukan pada raja bukan pada khalifah bukan kepada mangsa tadi waris-waris mangsa kalau yang kena bunuh tadi itu bapa anak-anak ada hak anak-anak kata -anak boleh ampun anak-anak kata -anak tak boleh ampun jangan Allah Ta'ala berikan hak ikhlusi kepada mangsa Hangsa Mangsa ada waris mangsa hmm. Mereka ni lah yang paling berhak Dan mereka pun Betul tak? Bukan orang lain uh, hmm. Nak tentukan dia kuat hati tak apa? Nak berlaku dendam mangsa Waris mangsa Jadi mereka ni lah yang akan menentukan eh, Dia tidak benar Jadi Islam ni meletakkan sesuatu pada tempat yang betul Untuk men Menyerah. menyerahkan keadilan dan kebaikan tadi Isra wa Yang kedua, zadar hatta <tuh> la ya'ul ila jinayati. Yaitu ancaman kepada si berzina perzina agar mereka tidak melakukan jenayah tersebut. Faqad qala fi jazai dan Allah Taala sebut dalam hukuman kepada pencuri. Akhir-akhir dalam perempuan Jaza'an bimakasabah dan ala Allah itu sebagai balasan apa yang mereka kerjakan dan sebagai uh, hukuman daripada Allah. Uh, dan begitu juga kepada orang yang mengumpat zalika lalu fizik di dunia yang mereka itu satu penghinaan balik ke dalam uh, jadi cuma dia wakad agarat sunnah fi di tawqih hazil khutbah semua dalam peraturan dalam sunnah Dia suruh kita ber, sangat berhati-hati dalam melaksanakan hukuman tersebut Sangat berhati-hati Sebab itu dalam elemen jilaiah hudud Kelantan yang kedua Dan Dia menggariskan antara dia Kes itu didengar oleh sekurang-kurangnya Lapan orang hakim Dia bukan seorang Dia pada mahkamah Tiga ada tiga hakim Mahkamah Rayun ada lima hakim Tiga Jadi dia dilaksanakan dengan diadili oleh Hakim yang ramai Kenapa perlu rapat sangat ni? Supaya perkara yang dijatuhkan tu Tidak tersalah dan tersilap Perlu lihat kepada Kebijaksanaan hakim yang ramai Tak lihat tu, seperti mahkamah ni takut tersilap Takut tersalah Jadi dia kena ada yang sangat teliti Dari harus Fakat <tuh> warada <tuh> Fil hadisi Rawat Rawat ulul mu'min al-Aisha ahad at-Tirmizi adra ul hulul al-muslimin itu datang dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ditawatkan daripada Aisyah yang dikeluarkan uh, oleh Imam at-Tirmizi kata dia kata hadis sallallahu alaihi wasallam ita ul hulul hidakalah tu bagi muslimin daripada ummu mas tatokto selama mana waktu jadi eh, dia, dia masuk dari sini hukuman ni tetap kena ada kena dibuat sebagai akal tapi dalam pelaksanaan ni sangat berhati-hati dan kalau boleh jangan laksanakan masa jangan senangkan ni cari juga sebab-sebab untuk tidak dilaksanakan tidak, masa dia tidak maksud tidak jatuhkan hukuman seperti ini sebaliknya pergi kepada hukuman ta'zir sebagai contohnya yang Nabi buat datang seorang berzina dia kata, Ya Rasulullah, aku berzina Nabi kata, tak pun Engkau ni gila Dah saya waras saya orang semua Saya mesti tahu Rasulullah Kali Allah tak nak Nak hindarkan hukuman dulu tadi pada dia Tak nak bagi dia kena Padahal kalau dia tak berlaku Dia terus bertobat Memadai dah Nah ha, tu masuk dia gitu Tapi dia kata Dah Rasulullah aku berzina Rasulullah kata Eh barang kali kau pegang saja pun Eh dah ya Rasulullah aku berzina Eh kau kosong-kosong saja pun Dah saya berzina Jadi dua tiga kali Mereka berkuan tu Rasulullah pun Rejau dia kata Kan? Dalam kawin dia ada bisinga. Dia datang dia mahu semua. Dia berlaku. Jadi dia buat perakuan. Jadi semua nak. Tak tarang, nak tak sadarkan hukuman tersebut. Ini nak tanya. Aidah dah kot. Bahkan kali kau pegang kan? Saya dah. Saya macam tak. Jadi begitu. Dia. Dia begitu buat perakuan yang begitu jelas. Apa dia nak sadarkan. Ertinya di sini. Kalau boleh. Aa, itu sangat bila betul-betul cukup syarat dengan kita kata uh, ada asal buat ada kah ada asal kamu bukan begitu dia dan bisa sebut biarlah dia itu dengan jelas dan terang mana katakan dia potong pun dia untuk dipotong kalau sebab pun dia untuk disebut itu maksudnya tak ada paham itu tak tahu fa'inkan dan makhraj kalau kamu ada jalan keluar fa'khalu sabi laku maka jalan Fa'ina Imam yang yufti afil amfi, keluar min al yufti afil al qur'an. Nabi sebut seorang hakim kalau dia tersalah untuk memaafkan orang tersebut, untuk menghindarkan daripada orang tersebut lebih baik daripada dia tersalah menghukum orang yang tak bersalah. Ayo Kaedah So itu adalah dia melepaskan orang yang bersalah lebih baik daripada menghukum orang yang orang yang tidak bersalah. I do, I do. And, itu dia. Jadi kalau tak ada bukti, tak ada kekurangan syarat dan sebagainya, lebih baik lepaskan. Jatuhkan dia pada hukum taksir saja, tak pergi kepada hukum tadi. Dia ada di sana, takzir Malaikat bila syarat dia betul-betul jelas, bukti yang begitu terang, ha, waktu ketiga itu, perlulah dia sanggalkan Hada ma'auha Allah bihi ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah undang-undang yang diwahyukan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amarahu an ila an-nas dan Taala perintah kepada Nabi untuk sampaikan kepada manusia. Wa an lahum dan terang kepada mereka. Bahawa risalah dan Nabi telah menyampaikan risalah kepada umat seperti mana yang diperintahkan. Abaikan dari sunnah tidak amalnya, wa lihat anda dan dari terang kepada kita secara perkataan dan perbuatan. Maksudnya dia bukan teori, dia praktikal Dia praktikal ni. Ha, dah ada dah ada orang dulu yang kena katakan, dah ada orang dulu yang kena rejam, dah ada orang dulu yang kena sepatkan apa tak ada dah. Ada dalam sejarah Islam. Dia bukan teori sahaja dah. Dia amali. Dia telah dipraktikalkan dan undang-undang diwujud wujud daripada zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sejak dia diwajibkan sehinggalah kepada kerajaan Osman yang ber, yang beratus tahun bukannya satu tahun bukan dua tahun bagaimana kehidupan pada zaman itu bagaimana hebatnya masyarakat pada zaman itu bagaimana amalnya pada zaman itu kita bisa baca kisah Umar Abdul Aziz bisa baca satu Umar Abdul Aziz Khalifah Bani Umayyah yang lain iaitu sebagai tapu hanya memegang perintah dua tahun setengah saja sebagai kuasa. Yang kita kenal zaman dia dia berita tak lama dua tahun setengah. Tapi kegemilangan zaman dia tu begitu hebat. Undang-undang apa yang dia pakai? Kita nak terima undang-undang apa yang dia pakai sebab begitu di dia sesat. Sehingga kan jarum emas dia jatuh, tuan dia berjumpa jumpa balik. Jarum emas dia jatuh, tuan dia berjumpa pada balik jarum emas tersebut. Tengok berapa awal mahnya masyarakat pada ketika itu sebab apa? dia cukup cukup keperluan dia cukup harga barang oleh dia ada rumah sendiri barang-barang murah ke harga sama hidup jadi dia ada duit cukup dia cukup dia tak nak apa manusia dia bukan nak orang dia bukan nak sampai jadi jutawan lah. yang nak sekarang ni sebab kesempitan hidup orang-orang pun nak kesempitan hidup sebab itu keutamaan dalam Islam memberikan masalah kebaikan kepada manusia, bagikan kepada mereka, bagikan hak-hak mereka. Baik itu dari di Jerman. Jerman adalah antara negara yang paling sedikit kedar tengah Yahudi. Kerana apa? Kerana dia punya kos sama hidup yang paling rendah. Kos sama hidup dia sangat rendah. Kemudian pula, dia ada mencari kebajikan-kebajikan rakyat dia. Antara kebajikannya, seorang pekerja yang dibuang kerja. Dia dibuang kerja, dia akan dibayar oleh kerajaan sebanyak 60% daripada gaji dia sehingga dia dapat kerja yang mahu Tak ada duit. Cuba bayar. Kemudian pula bagi, bagi seorang ibu yang bekerja, mengambil cuti setahun untuk jaga anak dia yang baru lahir Ibu ambil cuti yang Ibu yang macam ni Dibayar gaji dia 70% daripada peratus gaji dia Dibayar tu so, Majikan dia wajib bayar Selama satu tahun sepanjang dia Ini dia, lakukan Dan setiap anak yang lahir di sana Setiap anak bayi yang dia lahir Akan dimasuk di buat account untuk budak tu Dibayar 180 euro Sebulan Sehingga dah umur dia lapang dan setahun Bagaimana dijaga kebajikan Menjadikan jenayah yang tak jadi Dan rakyat yang menjadikan kata mereka tidak sampai bekerja sampai lagu malam Dan satu hari dia bercuti Dia habiskan masa untuk keluarga Dan kemudian rakyat dia yang paling banyak pun sekali Di antara yang dilaporkan Paling banyak sekali melancong Kerana dia cukup Dia cukup Dia cukup, cukup segala-galanya Jadi kemudian Mereka perlu jadi oh, daripada segi amanah kalau tak ada orang, Daripada segi amanah dia Kereta api dia tu dia tak ada Dia tak ada uh, um, Tempat teket sekat orang masuk dah. Tetapi Dia boleh masuk macam tu Tanpa teket pun boleh masuk Tapi yang boleh setiap kali dia datang tu, Check Orang dia semua ada teket Dia tak masuk Tanpa teket nak tunjuk Jujurnya dia orang Jujur Dan semua market-semua market dia boleh buat bayar sendiri dia ada kuota-kuota tu tak ada tak ada orang yang jaga. Kita beli barang, kita scan dia kita slide kita punya keluar macam tu ya. Kalau kita nak keluar tu semua boleh. Tak ada orang nak Tapi dia ada sifat kejujuran ni. Sebab dia cukup. Bila tak nak, ini kita nak. Satu sifat Islam yang wujud pada zaman Rasulullah SAW. Yang dikatakan oleh Syekh Muhammad Abdul. Aku pergi ke Eropah, aku tengok Islam di sana. Aku balik ke Mesir, Orang semua orang Islam Tapi amalannya semua kufur Tak ada amal Islam Aku pergi ke Eropah dia tidak Islam Tapi konsep amalannya Islam Kebesirannya Kejujurannya Amalannya Keteguhan dalam janji dan sebagainya Ini dia nilai-nilai yang baik Sebab bila kebajikan ini diutamakan Maka pada ketika itu kita nilai manusia tu yang kenaik, dia akan naik nilai dia tidak kalau barang-barang macam tu jadi artinya dia lebih fikir macam mana nak bagi kebajikan pada orang lain sebab dia dah cukup hari ini bila kita tak cukup kita tu fikir nak cari kemakan duit nak cari duit untuk kita nak bayar tu bayar ni ini menjadi kekangan kita nak fikir kita bagi pihak orang lain tak ada fikir fikir hasil tak kita lepas kan ha, usah penat letih-letih dan sebagainya jadi bila mana kita cukup untuk kita, kita baru untuk fikir orang lain Ha, jadi kita masyarakat kita tak cukup. Bila tak cukup masa bila nak kita orang lain masing-masing pentingkan hadiri sendiri. Ini yang berlaku pada negara-negara uh, dunia kedua dan ketiga kita tengok. Perbeza dengan negara-negara dunia first class Ada uh, negara-negara wajib dan sebagainya mereka cukup. Waktu mereka boleh fikir benda lain, boleh fikir nak buat kereta, boleh fikir nak buat produk dan sebagainya Kerana bagi dia, dia cukup, dia bukan nak duit Tapi dia nak sesuatu yang lain Tak bagi kewajipan dan sebagainya Kemudian seterusnya Ad-Dawratus Salim Iaitu pada Pensyariatan Zaman kedua Iaitu zaman selepas Rasulullah meninggal kan? Haa, okay, dia tadi zaman Rasulullah ada kan Yang kedua pula syariat ni Dilihat pada zaman kedua Apa zaman kedua? Zaman daripada kewafatan Rasulullah Sampai dah Berakhirnya Khalifah Rasul Itu dia zaman kedua Apa yang berlaku pada zaman itu pula? kita akan kupas perkara ni pada kondisi yang akan datang. Jadi semuanya tak boleh sebab kalau soal kalau ada Ustaz, Hukuman untuk minum arak dekat Malaysia ni yang saya tahu dia kata maksimum 6 sebatan. Nah, ha, jadi dalam al-Quran tak ada. bagaimana kita, ada ke zaman Nabi ke zaman sahabat yang kata hukuman tu dah berapa kena sebatan? Yang yes, sepatutnya ada. Dia ya. ada dia kalau tengok pada zaman Sayyidina Umar, Sayyidina Umar dia buat dua dua jenis hukuman. Yang pertama 40 sepatan, yang kedua 80 sepatan. Ya, dia dia Jadi pelaksanaan itu ada. Cuma hari ini dalam pandemik uh, undang-undang syariah, dari bagi mahkamah tinggi syariah, dia panggil dalam akta, akta dia akta tiga tiga lima lima. Tapi dia popular di kalangan pengamal undang-undang dia panggil tiga lima enam. Tiga lima enam ini dia merujuk kepada dia panggil Uh, tiga tahun penjara, ay uh, tiga bulan penjara, uh, denda lima ribu dan enam enam sebatan itu maksimal. Jadi tak ada lebih berjata. Jadi ini bagi undang-undang mahkamah tinggi syariah. Kalau kita tengok kita compare dengan magistrate undang-undang mahkamah syariah pun dia boleh pergi sehingga sepuluh ribu denda. Dia boleh pergi sehingga 20 tahun ke depan Tetapi undang-undang Mahkamah tinggi syariah Dia punya keluasan daripada untuk dia tukar hukuman dia 356 dia 356 ni Dia merujuk kepada uh, Hukuman penjara selama 3, 3 bulan Ataupun ada uh, dari Moriku Ataupun enam kali sebatan Itu dia Dia punya Dia kena 356 Jadi <tuh> artinya Hukuman itu terlalu rendah, kecil. Sebab itulah ini yang cuba dibuat pindaan kepada undang-undang yang lebih sesuai dengan Islam yang mana aa, dia tak perlu kepada dua pertiga majoriti hanya mempunyai ini dengan simpan majoriti sebab dia dah ada dalam hukum syariah undang-undang syariah hanya diamankan kepada orang Islam tak perlu bina, dah ada kan. kemudian dia ada ma, kesalahan zina, dah ada kesalahan Amin uh, dah ada lah. Kesalahan diri dah Kesalahan dia tidak ada dah Semua di sana Perlu ada pindahan kepada Hukuman tadi, itu yang Hukuman tu nak bagi selaras dengan Apa yang disebutkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dan Nabi subhanahu wa ta'ala sesuai dengan syariah kita Itu saja yang nak dipindahkan Hanya cukup dengan simple majoriti saja Sebab daripada segi perbagaan Kita tak ada, tak ada Inilah yang paling mudah dan paling cepat. Kita tak ada nak kata nanti dulu lah. Kita dah laksanakan terus. sekarang yang mampu, ada dulu dalam pantau. Bila kita nak buat tu, perbaiki daripada masa ke semasa. Sebab kita nak buat benar penting untuk diri kita, untuk jaga kita, untuk jaga kemaslahan kita, jaga anak-anak kita, jaga keturunan kita, jaga segala-galanya. Sebab inilah pentingnya ditekankan dalam permasalahan pelaksanaan kudus ini. Allah jenayah bukan sahaja menghukum penjenayah, tetapi menyelamatkan dan membela wasat-wasat jenayah. Allah falah. Jazakallah. Jalani. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا وارزقنا إيمنا منك يا أرحم الراحمين. اللهم علينا حق <applause> حق وسنة الله وآلنا بآتنا وبادلة وسنة نبع. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.